Okay, so under neutralization, okay, so yang pertama kamu kena tahu lah what is mean by neutralization. Neutralization is a reaction between acid and base to produce apa? Salt and water. Okay, to the neutralization. Neutralization reaction between acid and base. Okay, acid and base to produce salt and water. Okay. So this is called general equation. General equation ni you have to memorize lah. Dia tak ada formula. So macam mana lah, ada formula ke kenapa dihasilkan water ke salt ke? Tak ada. Okay, yang ni dia tak ada formula sebab ini kenapa boleh dapat salt and water? Ini sebab saintis yang buat kajian. Faham tak? Faham tak? Okay, mak saintis membuat eksperimen. Oh, bila acid react dengan base dapat salt and water. Itu je. Okay, dia tak ada formula. Okay, produk memang kita kena hafal lah. Okay, yang kita nak kena faham ialah how to write the chemical formula and how to balance the equation. Okay, so contohnya di bawah ni lah. Okay, sekiranya kamu tengok di bawah ni, nama dia adalah chemical equation. Okay, chemical equation. What is chemical equation? Dalam chemical equation, dia tak ada ion. Dalam tu tak ada ion, tak ada charge positif, negatif. Semuanya adalah compound. Okay? Semuanya adalah compound. Okay, so this is chemical equation. And ada satu lagi equation yang kita panggil sebagai ionic equation. Okay? Ionic equation. So, sebelum saya ceritakan apa di ionic equation, kamu kena tahu dulu lah. Equation ni sebenarnya ada berapa banyak? Okay? Ada how many type of equation? Yang first tadi itulah general eh. First, kita ada general. General equation. Okay. Okay. Yang kedua, kita ada chemical equation. Tiga, kita ada ionic equation. Dan keempat, kita ada half equation. Okay, half equation ni yang ada anode cathode tu. Anode cathode. Dah belajar ke belum? Dah kan? Dah ke belum? Tak pasti tu. Yang positif dan negatif kan? Yang ada electrolysis apa semua tu. Electrolysis. Okay. Sebab saya tak ajar kamu ni, jadi saya tak sure lah kamu dah belajar ke belum. Okay. So ini dia, okay, and then how to write the ionic equation from the chemical equation. Okay, so make sure only aqueous solution can ionize. So dalam ni siapa yang aqueous solution? Sodium hydroxide, okay, Na plus, and then OH minus, HCl, H plus, and then Cl minus. NaCl also aqueous, Cl minus. H2O is covalent compound. Okay, it exists as liquid, not aqueous. So kepada mana-mana pelajar yang masih tak tahu lagi apa dia aqueous, aqueous is a ionic compound that dissolve in water. Kita tahu kan, kamu dah belajar kan yang pasal compound. Okay, kita ada dua, ionic and ionic and covalent. Okay, covalent dissolve in organic, ionic dissolve in water. When ionic compound dissolve in water, nama dia aqueous solution. Okay, kita tak panggil dia liquid. Liquid ni siapa? Liquid ni untuk covalent compound dalam bentuk solution. Kita panggil liquid. Okay. Contohnya chlorine water. Dia punya state dia liquid. Bromine water, liquid. Okay. Mana-mana ni lah. Alcohol, liquid. Alcohol is not ionic compound. Water is one of the covalent compound lah. Yeah, so liquid. Nampak eh? So yang liquid dia tak boleh ionize lah. Nampak? Okay, and then bila dah ionize, you can cancel out any substance that are similar from reactant and product. So dalam case ni sodium ni kita boleh potong, chloride ni kita boleh potong. Okay, so yang tinggal apa? Yang tinggal hydroxide dan juga hydrogen ion at the reactant side, and at the product side only water left. Nampak eh? So sebab tu lah. And kamu kena ingat,
Semua neutralisation reaction are unique equation dia sama. Tak percaya kamu carilah mana-mana acid react dengan mana-mana alkali, tengok formula dia, tukar jadi ionic equation kan, ionize, and then bila kamu cancel out mesti akan dapat balik H plus plus OH minus produce H2O. Okay, so this is ionic equation. Okay, so apa ni yang bawah ni, okay, reaction between 1 mole of hydrogen ion from acid and 1 mole of hydroxide ion to produce 1 mole of water. Okay, so this is neutralization lah. Okay, so exercise dekat sini ya. So tolong lengkapkan modul kamu sambil-sambil tu lah. Okay, so sambil-sambil tu, okay, from the neutralization, okay, kamu kena tahulah how to write the formula of salt and water. Rasa-rasanya semua orang boleh kot buat water, tak ada masalah, H2O. Tapi salt ni yang penting. Okay, salt tu apa dia yang kamu kena crosskan lah eh. Nak buat salt ni senang je. Ketion dekat alkali akan combine dengan anion from acid. Boleh faham eh? Ketion daripada alkali dia akan combine dengan anion. Anion ni negative particle lah from acid. So bila dia combine dia akan jadilah KCl. Kalau yang ni Na dengan nitrate. Tapi make sure dia punya charge dia betul. Okay, this one Na and sulfate. Sulfate SO4 2 minus. Na positif. Buat cross method so akan dapatlah Na2SO4. Nampak eh? Ammonia, okey. Ammonia dah akan jadi ammonium. NH4 ni kan ammonium ion. Okey. Dah akan jadi ammonium. Okey. Hanya tengok betul-betul eh kelas. Hanya ammonia sahaja jap. Ada H2O eh. Okey. Okey, dia akan jadi betul lah, dia akan hasilkan ammonium nitrate. Hanya dia ni je lain sikit. Dia akan jadi ammonium NH4+. Ammonium dia akan combine dengan nitrate lah. And then H2O. Okey. Then you have to balance the equation. Right? Itu saja. Okey, next. Okey, application of neutralization in daily life. Okey. Application ni pun ada beberapa benda lah juga. Sometimes dia akan tanya juga lah eh. Contohnya apa tu? Magnesium hydroxide. Digunakan untuk apa? To neutralize excess acid in the stomach. Okay. Magnesium hydroxide. Selalunya kamu makan apa nak, nak kalau kena gastrik? Ada satu ubat tu nama dia Gaviscon kan. Ha, so dalam tu ada magnesium hydroxide. Gaviscon yang warna putih tu kalau pada siapa yang pernah makan lah. Okay. And then apa lagi tu? Vinegar. So dalam vinegar ada ethanoic acid. Ethanoic acid is one of the weak acid. Okay. Dalam video yang saya share hari tu, saya ada bagi tahu eh. Apa the strong acid dan apa the weak acid yang kamu kena ingat. Okay, so ethanoic acid is one of the weak acid lah eh. Okay. Boleh suggest kat saya tak apa lagi selain pada ethanoic acid yang weak acid? Siapa boleh suggest lagi kat saya? Tahu tak? So ethanoic acid to reduce the pain of a sting. Okay, ingat eh sting, okay, dia punya sengat dia tu adalah alkali eh. Alkali. Concentrated alkali. That's why dia boleh dia corrosive lah. Eh, corrosive sebab tu. So nak neutralisekan dia kita gunakan cuka lah ataupun ethanoic acid. Okay. Apa lagi tu? Baking powder. Used to apa? Reduce the pain from the bee sting and bite. Tu baking powder. Boleh try lah. Kalau kena sengat dengan semut api ke apa ke, cari baking powder eh. And then apa lagi tu? Magnesium hydroxide also dalam ada juga di dalam ubat gigi eh, toothpaste. Okay. So neutralize acid produced by bacteria in our mouth. So ini pun saya suka katakan bahawa bila gigi kamu rongak,
Kan, kadang-kadang gigi berlubang, gigi rongak, okey, bukan sebab ianya dimakan oleh bakteria. Tetapi dia adalah disebabkan protein yang dihasilkan oleh bakteria. Okey. Dan protein tadi tu dia akan ada tindak balas lah, sudah akan jadi asid lah eh. So dalam mulut kita jadi asid. Sebab itulah mulut kita, gigi tu dalam merungak. Sebab gigi kita adalah magnesium, magnesium pula. Gigi kita adalah kalsium karbonat. Okay, kalsium karbonat. So seperti yang kita tahu, asid bila dia react dengan metal karbonat, dia akan hasilkan garam, salt, carbon dioxide and water. Okay. So saya tak perasan pun dalam mulut saya keluar gas carbon dioxide, memanglah tak perasan. Kan? Kita hembus nafas pun kita hembus carbon dioxide, betul tak? Kita tak perasan. Okay? Tapi itulah eh. So lama-lama terhakis lagi gitu. So to neutralize kita guna magnesium hydroxide. And then apa lagi? Tu adalah calcium carbonate. Okay, ataupun powder lime eh. Satu lagi limestone, calcium oxide. Okay, to reduce acidity of soil used to grow crops. Okay, ada lagi lah calcium oxide, apa tu? Acidic gas, such as sulfur dioxide released emit by the station and industry is neutralized with lime. Okay, okay, calcium oxide before the gas is discharged into the air. So, lime tu adalah calcium oxide. Ada pelajar kata, sir, lime ini bukan limau ke, limau purut. Lime dekat sini adalah calcium oxide, which is base. Alright, so tu neutralize acid lah. Okay, sulfur dioxide eh, bila kamu dengar sulfur dioxide, selalu this is the main component, okay, yang release from the kilang lah. Okay, alright, so sulfur dioxide ni lah yang akan membentuk hujan acid, iaitu sulfuric acid. Bila dia campur dengan water, dia akan jadi sulfuric acid. Sulfuric acid tu ada dalam hujan lah, hujan acid. Okay. Okay, so apa lagi? Ammonia. What is the function of ammonia? Okay, neutralize organic acid produced by the bacteria. Okay, to prevent latex from coagulate and remain as liquid. Yang ni dia buat tajuk rubber lah. Okay, titration method. Okay, titration method. Okay, so what is titration? Actually, so titration ada gambar rajah tak? Okay, this is in the picture that shows how to set up titration. How to set up the apparatus of titration. Okay, apa yang kamu gunakan? Okay, tolong ingat titration ni sangat penting. This is one of the most important practical that every student must know how to conduct. Okay, setiap student dia kena tahu macam mana cara nak conduct titration. Penting. Dan dia selalu juga keluar dalam amali. Nanti kamu tengah tahun 5 nanti ada amali lah. Okay, dia selalu keluar lah. Okay, so selalunya saya tengok titration ni untuk yang first timer lah, untuk beginner. Maknanya kalau pelajar tu tak familiar dengan titration, saya selalu perhatikan benda ini akan di in charge oleh more than one student. Seorang tolong pegang burette, seorang tolong pegang conical flux, seorang lagi tolong tu dia punya kunci ni. dia ada kunci dekat situ nak buka air. Okey, satu satu set of apparatus tu sampai 3 orang nak control. Tu adalah sangat-sangat salah . The apparatus of our practical conduct more than one person, it can lead to the dia boleh lead kepada error. Yes, itu saya sebut kan, dia boleh lead kepada error. Yelah kan, seorang tolong baca. Okay, stop. Yang kawan kamu baru nak lock. Okay, jadi dia akan track kat situ lah. Okay, so dia ada skill kena. Jadi saya pun tak ada nak tunjuk video. Okay, sebenarnya benda ni kena tunjuk lah. Dalam kelas saya akan selalu akan tunjuk. Okay, bagaimana cara nak control and nak kacau dia punya chemical flux. Okay, so kita tengok balik dekat sini.
Okay, titration. So make sure you know what is mean by titration. Eh, this is the analysis method. Okay, analysis method. Okay, apa? Eh? Macam saya kata tadi, bila definition mesti kena ada subject and properties. Subject dia adalah analysis method. Properties dia apa? To determine the volume of acid. Dalam kurungan hydrogen ion tu tak wajib lah. Okay, determine the volume of acid that required to neutralize known volume of alkalis and vice versa. Nampak eh? Okay, to determine the volume of an acid. Okay, that required to neutralize the fixed known volume of alkali and vice versa. Jadi kat sini kelas, saya nak terangkan eh. Okay, selalunya dalam titration, dengar betul-betul. Dalam titration, kita dah tahu dah, volume ini adalah fixed. Tengok eh. Yang ini adalah volume alkali. Alkali kita akan letak di dalam conical flux. Tolong ingat tu. Okay, conical flux, and then kita dah tahu dia punya volume, and then biasanya kita dah tahu dia punya concentration lah. Okay, this one. Okay, biasanya dekat sini kita dah tahu dia punya volume dan kita juga tahu dia punya concentration berapa. Okay. And then dekat hydrochloric acid ni pun sama. Selalunya kita dah tahu dia punya concentration berapa. Sorry. Okay, selalunya kita tak tahu dia punya concentration. Concentration tak tahu. So kita kena cari berapa concentration dia. Okay. Volume kita tahu ke tidak? Volume yes, kita tahu volume, tapi kena buat dahulu titration ini. Okay, bila kamu buat titration, dengar eh, kamu akan rotate pili ni. Tengok eh, pili ni sebab apa yang berlaku, acid tadi dah akan jatuh ke dalam alkali. Okay, satu lagi jangan lupa, dalam titration mesti kena ada indicator, and one of the famous indicator is phenolphthalein lah dalam syllabus kita. Phenolphthalein eh. Okay, apa dia phenolphthalein? Phenolphthalein ni indicator di mana in alkali dia akan tukar jadi pink. Tapi bila neutral ataupun acid, dia akan tukar jadi colorless. Tolong ingat tu. Kenapa dia tukar jadi pink bila alkali? Sebab dia boleh detect hydroxide ion. Okay? Bila hydroxide ion is more than hydrogen ion, so it will become pink color. Okay? So berbalik semula eh, tengok soalan eh. Akhirnya tahu apa objektif sebenarnya titration ini. Okay, titration ni kita nak tahu volume of acid ini tadi. So bila kamu titrate, volume ni lama-lama dia akan kurang. Okay, so bila kurang, maka kamu akan tahu inilah volume yang digunakan. Volume use. Okay, volume inilah kita akan record. So kita tahu volume. Okay, so bila kita dah tahu volume, dah tahu concentration, maka kita boleh cari unknown concentration. Okay, so unknown concentration ni dia boleh salah satu lah. Mungkin yang conical flux ni kita tak tahu, tapi dalam burette kita tahu. Ataupun concentration dalam burette tak tahu, tapi concentration di dalam conical flux kita dah tahu. Dia salah satu lah eh. Objektif kita ialah untuk cari concentration. So concentration siapa, mana-mana pun tak apa. Sama ada concentration acid ataupun concentration alkali. Okay, tapi dia akan bagi salah satu. Dia takkan dua-dua tak tahu. Tak boleh. Okay, so this is titration. Okay, alright. So kamu akan ni, jadi nak drop tu semua ada skill lah eh. Ada teknik yang betul. Tapi jom kita back balik kat sini. Cuba tengok ayat dia kata vice versa. Apa maksud vice versa? Vice versa bermaksud sometimes, okay, tapi dalam syllabus kita macam ni. Tapi sebenarnya dekat dalam burette pun boleh jadi alkali, dekat dalam conical flux boleh jadi acid. Okay, dalam conical flux ini dia boleh jadi acid ataupun dia boleh jadi alkali. Dalam burette ini dia boleh jadi acid, boleh jadi alkali. Itu maksudnya vice versa. Salah satu. Dua-dua boleh, tak ada masalah. Okay,
Cuma kena ingat, bila acid dekat bawah, phenolphthalein dia akan terbalik lah, colorless jadi pink. Tapi bila alkali di bawah, dia akan tukar pink kepada colorless bila dia neutral. Okay. So step mana ada step dia? The volume of alkali is measured using pipette and transformed into a conical flask. Okay, tengok kelas eh. Saya just lukis saja eh bagi kamu nampak gambaran. Okay, apa yang perlu kamu buat ialah yang pertama, kamu ada radas. Ni. Okay, maaf kalau lukisan tak begitu cantik. Okay, ini kamu punya conical flask. Okay, ni burette lah eh. Okay, ingat burette ni dia takkan terapung dengan sendirinya, dia mesti kena ada red top stand eh. Okay, so macam mana step yang pertama? Step yang pertama, kamu kena tambah apa? Kamu kena tambah alkali kat dalam ni, conical flask. Okay, macam mana nak tambah? Kamu dekat makmal selalunya ada botol. Maksudnya solution ni dia ada, dia setiap solution dekat makmal dia ada botol. Kalau kamu tengok dekat bahagian belakang, dekat rak tu dia dalam botol. Dan dekat luar botol tu dia akan tampal dekat sini lah nama tu. Contohnya sodium hydroxide, and then dia tak beritahu kat situ 0.5 molar. Dan biasanya dua information ni mesti kena ada. And then apa yang kamu perlu buat ialah kamu kena gunakan pipette. Okay, pipette ni dia tengah-tengah tu dia ada gelembung. Guna pipette. So what is the function of pipette? Pipette ni function dia to transfer solution from one container to the another container. Tu function pipette. Guna pipette daripada botol and then transfer ke dalam conical flask. Boleh nampak eh? Transfer ke dalam conical flask. Okay. Selalunya yang kita gunakan adalah 25 lah. Selalunya. Okay. 25 cm³. And then dia ada dia punya reading dekat tu lah. Dia punya ada, dia punya line dekat tu. Okay. And then, tu step yang pertama. Yang kedua, apa dia? A few drop of indicator are added into the alkali solution. Okay, bila dalam conical flask ni kan dah tambah alkali. And then, barulah kita a few drop, add a few drop, apa? Phenolphthalein indicator. Phenolphthalein. Okay, tu yang kedua lah. Pertama, yang kedua. Okay, lagi step yang ketiga. The acid solution from burette is then added slowly into the alkali. Okay, and then acid daripada burette, okay, added slowly. Slowly dia maksudnya by drop. Bukan yang kamu buka laju je, dia drop by drop, jatuh ke dalam conical flask. Okay, slowly until the color of mixture in the conical flask change. Okay, change dekat sini adalah daripada purple to colorless. Ya ke? Ha, betul lah. Purple pula, minta maaf, sorry eh. Pink to colorless. Pink to colorless. Apa maksud colorless? Colorless, it become neutral, okay? Tu dia. Yang pertama, transfer alkali dalam conical flask and then add a few drop phenolphthalein and then barulah kita boleh add slowly acid. Ni acid lah. Okay, into the conical flask until the color change. Color change from pink to colorless. Okay. Kena ingat eh kelas, first drop. First drop yang menukarkan color pink to colorless itulah di neutral. Sebab kamu kena ingat bila dia jadi acid, color dia masih lagi colorless. Okay. So sebab tu lah nak buat eksperimen ni dia tak boleh 2-3 orang. Okay. Seorang kata, eh stop, dah tukar jadi color pink. Yang kawan kamu baru nak apa, nak lock dia punya pilih tu kan. Jadi dia lambat. Dia kena drop yang terakhir, drop yang mula-mula sekali yang menukarkan color dia pink kepada colorless. Sekiranya kamu terlebih 2-3 drop, maka dia dah jadi acid. Boleh faham eh? Dia bukan lagi neutral, dia dah jadi acid. Okay. So, tu adalah step dia. And then apa ni? Occur when apa ni? Okay, end point. Okay, macam mana kamu nak tahu end point? Okay, nak titrate sampai bila ni? End point dia ialah, okay, occur when acid neutralize and alkali. Okay.
All hydrogen ion are neutralized by hydroxide ion. Okay, and then apa lagi? The pH is 7 and the ionic equation is H plus plus OH minus equal to H2O. Okay, so end point tadi lah yang saya kata tadi. The final drop that change the pink color of solution into the colorless. Okay, end point. Dalam kutips ada maksud end point. Okay, end point ni adalah maksudnya point yang terakhir lah yang kamu kena stop titration ni. Okay, end point is apa? First drop that change Okay, pink color, pink tu colorless. Dia kena first drop. Masuk 3 4 drop, dia dah tak accurate, okey. Alright. So this is titration lah. Saya pun just terang melalui gambar, saya tak ada sebab tuan ni nak tunjuk contoh, video pun saya tak sempat nak cari pula video, jadi saya lukis jelah, Okey. Alright. Okey kelas, Boleh nampak, ini adalah titration. Pernah buat tak sebelum ni? Saya nak tanya. Kata 2 ke kata 3 ke tak pernah? Okey, sebab tingkatan 2 kamu ada belajar acid and apa? Acid and base ni, tapi mungkin tak buat praktikal lah kot. Okey. So kelas dengan betul-betul, this okey, kejap lagi saya beritahu lah, Dalam ini nama method dia adalah titration. Tolong ingat. Okey, selalu ditanya dalam exam, dia akan tanya apakah method? Okay, name the method from the diagram above. Kalau method namanya titration. Kalau soalan tanya, okay, name the type of reaction. Kalau soalan tanya type of reaction from the diagram above. Okay, type of reaction is called neutralization. Okay, jangan tertukar. Yang saya bagi tahu ni adalah yang pelajar selalu terbalik. Name the method, kamu pun jawablah neutralization. Salah lah, neutralization is type of reaction. Nama jenis reaction. Reaction ni ada banyak. Dia ada combustion, ada precipitation. Okay, one of the reaction is neutralization lah. Okay, alright. So untuk titration ini, inilah proses ini kita panggil dan sebagai neutralization lah. Okay, name of reaction is neutralization. Method that we use to conduct the experiment is called titration. Okay, so during this reaction, okay, dia akan ada satu formula baru yang akan kamu belajar, iaitu okay, MAVA equal to MBVB. Ambil kau. Okay, senang je, Okay, so ada satu formula yang kamu perlu pelajari, iaitu MAVA over A equal to MBVB over B. Okay, let's say lah saya bagi satu contoh. A, acid react dengan alkali, B produce C plus D. Contoh. Okay, yang A kecil tu adalah coefficient number, A tu adalah compound lah. Okay, compound. Okay, jadi inilah formula dia. Macam saya kata tadi kelas, soalan mungkin dia dah bagi tahu dah volume A, volume B. A ni cari daripada ni lah. A ni selalunya acid lah, B tu base. Tapi jangan salah faham, A tu bukan acid, B tu bukan base. A tu maksudnya reactant A, B tu adalah reactant B. Reactant yang nombor 2 lah. Okay. Okay. Dan selalunya kita kena cari concentration. Contohlah, kamu kena cari MA. So that's why you have to write the balancing chemical equation. A dengan B yang kecil ni, dia punya coefficient number after kamu balance equation. Jadi saya nak bagi satu contoh lah. Kita let's say lah, acid and base yang kita nak gunakan ialah sulfuric acid lah. Sulfuric acid H2SO4 aqueous react dengan sodium hydroxide aqueous. Apa produk dia kelas? Siapa boleh suggest?
Siapa tahu? Boleh, ha, siapa tahu boleh ni, boleh jawab. Apa produk dia? Sodium hydroxide react dengan sulfuric acid. Cuba ingat balik saya ajar tadi. Ketion combine dengan anion daripada acid. Apa jawapan dia agak-agak? Na2SO4. Yes, good. Na2SO4. This one is aqueous tambah dengan water, okay? Okay, nampak tak? Betul tu, Na2SO4, pandai. Okay, and then you have to balance the equation. Okay, balance kan. Okay, balance kan. So, bila dah balance, okay, the A dengan B ni atas kamu lah siapa dia. Okay, selalunya saya akan pilih yang belah kiri ni A. Ini adalah A. Ini adalah B lah. Okay. So, bila kamu balance equation, okay, B kecil tu adalah 2 lah. Eh, yang ni. B kecil ni kan? 2. Okay. Ni. Sebab tu kena balance equation. So, kalau balance salah, maksudnya formula kamu pun automatically akan jadi salah. Okay. Ni contohnya. Okay. So, soalan dia akan suruh cari. Okay, soalan biasanya dia akan bagi contoh. Saya bagi satu contoh. Katalah dekat sini 1.0 mol per dm cube and berapa volume dia? Okay, 25.0 centimeter cube. Acid pula bila dah buat reaction akan dapat dah 23.0 centimeter cube. Tapi concentration dia tak tahu. Selalunya macam tu. Soalan ni selalunya macam tu. Okay, calculate the concentration of sulfuric acid. Macam mana nak cari? So, di sinilah kamu perlu menggunakan formula yang telah diberi. Jadi, contohlah formula dia MA kan. So, MA tak tahu darab dengan VA 23 23.0 over berapa A? A 1. Okay. Sebab coefficient number dia 1. Equal to 25 concentration lah 1.0 times 25.0 divide by coefficient number 2. So boleh tak jadi concentration acid? Boleh. Pada pandailah darab silang macam mana. 1.0 times 25.0 times 1 divide by 2 times 23.0. Tekanlah calculator dapat jawapan dia apa. Apa jawapan dia kelas? Ni tak tengok soalan sebenar lagi tapi macam ni lah kita punya konsep dia. Apa jawapan dia? Dah kenapa handphone saya tak boleh gunakan kereta ni? Okay. Kelas apa jawapan dia? 0.54. Okey, bahagi dengan 2. Okey, berapa tu? 2 darab 23 kan. Okey. 0.543 kan. So akan dapat ni lah 0.54. Okay, mol per dm cube. Inilah jawapan dia. Inilah concentration acid. So jangan salah faham. Maksudnya kadang-kadang soalan akan bagi tahu concentration acid, tapi kamu kena cari concentration alkaline. Dia salah satu, eh? Okay. Jom kita tengok contoh soalan. Tadi saya dah cerita kan formula tersebut. Jom tengok soalannya, eh? So ini pun sama lah. Ini mesti daripada pasir ke mana. Bagus, eh? Modul ni dah ada banyak latihan. Okay, jom kita tengok sama kelas. Okay, kita tengok sama. Okay, diagram 39 shows a setup apparatus for titration of potassium hydroxide with a sulfuric acid. Okay, so kamu kena make sure dahulu alkali dekat mana, acid dekat mana. Okay, so dekat sini kita tahu bahawa bawah adalah potassium hydroxide, atas tu dalam burette adalah sulfuric acid. And then apa information yang diberi? Concentration of sulfuric acid. And then
volume of alkali. So dekat sini guys, tengok eh apa yang kamu tahu, kamu kena catat terus. Okey. So dekat sini kalau sodium hydroxide volume VB lah kan, VB. Okey, 50.0 cm³. Untuk yang asid ini MA 0.1 molar, VA VB pula. Okey, VA kejap lagi after titration baru tahu. Okey, kena buat titration. Kita akan tahu tapi kena buat titration dahulu. Okey, so yang alkali ni tadi ada tak bagi kita concentration? Okay, tu kan? So it was observed that 20 cm³ of 0.1 mol of sulfuric acid. Okay, nampak tak? Dia dah bagi tu volume dia kan? Nampak tak? Biasanya titration ni, burette tu kita akan tahu volume dia berapa. Sebab kita buat eksperimen, dia akan kurang. Dia akan kurang, dia akan jatuh dekat mana-mana. Kira lah berapa dia, baca lah dia punya berapa. Reading dia berapa. Okay. So dalam ni dia kata 20.0 cm³. Okay, and then needed to neutralize completely 50 cm³ of potassium hydroxide. So dalam kes ni kelas, apa yang kita tak tahu sebenarnya, yang kita tak tahu adalah MB. Okay, yang kita tak tahu adalah MB. Kalau tak cari kejadian kita tengok, mesti ditanya calculate the concentration of sodium hydroxide, potassium hydroxide. Okay. Okay, so kita tengok dulu question A. Okay, state the color change of the solution in the conical flask. State the color change. Okay kelas, dengar betul-betul. Bila soalan tanya color change, maksudnya dalam jawapan kamu mesti kena ada before and after. Before and after. Apa maksudnya? Maksudnya daripada color apa tukar jadi color apa. Boleh faham? So state the color change of the solution in the conical flask at the end point. Okay. So end point ni adalah the first drop that change the color of solution. Jadi apa dia? Pink to colorless. Okay. Ni jawapan dia nampak eh. Pink to colorless. Kenapa pink? Sebab di dalam alkali. Kenapa colorless? Sebab dia dah neutral. Okay. Mesti kena before and after. Kalau kamu just jawab turn to colorless, salah. Okay. Okay, itu dia. Okay, next, state the name of the salt form in this experiment. Apakah salt form? Jadi di sini kamu kena tahulah how to write the chemical equation. So kalau daripada sini yang kita nampak, okay, equation dia ialah apa? Potassium hydroxide react dengan H2SO4, so produce apa tu? K2SO4 plus H2O. Macam tu eh. Balance tak? 2, 4. So dekat sini kena taruh 2. Okay. 1, 2, 3, 4. Okay, 4 eh. Oksigen ada berapa juga tak? 4, 5, 6, 4. Betul ke ni? Okay, betul eh? Dah balance lah. Okay, balance tu paling penting lah. Okay, so dia tanya state the name of the sub form. Okay, name. Name bukan formula. So bagi tahu lah nama penuh dia apa. Potassium sulfate. Potassium sulfate. Okay. And then what is the type of reaction? Nampak kelas? Macam saya kata tadi, soalan akan tanya salah satu. Dia akan tanya method use ataupun type of reaction. So kalau type of reaction nak jawab apa? State the type of reaction. So kalau type of reaction, neutralization. Okay. Neutralization. Kalau kadang-kadang dia akan tanya, okay, what is the method use? Okay. From the experiment. Okay. So, kalau method, titration. Kalau type of reaction, neutralization. Okay. Satu markah. Okay, write the chemical equation. Ni pun kena tengok betul-betul. Dia minta apa ni? Chemical equation. Bukannya ionic equation. Bukannya half equation. Okay. Chemical equation. So, chemical equation seperti yang saya dah tulis dekat atas tadi. Okay. And then kamu tulis balik dekat bawah tu. Betul eh? Saya punya. Mana tu? Betul lah eh? Dah balance dah.
Okey. Ini dia. Balancing chemical equation. Dua markah kan? Dua markah bermaksud formula betul. H2O betul, K2SO4 betul, dapat satu markah. Satu lagi adalah balance the equation. Ha, maksudnya kalau kamu punya formula salah, contohnya H2O kamu terbuat H3O. Ha, terus salah, hilang terus dua markah. Okay, ha, itu maksud dia. Ataupun H2SO4 kamu pergi buat HSO4. Ha, terus salah. Eh? Tak ada nak beda balance lagi dah, salah terus. Okay, and then calculate the molarity of potassium hydroxide. Ha, okay, nampak tak? Dia tanya calculate the molarity of potassium hydroxide. Seperti yang saya kata tadi, dia either one, sama ada dia kata suruh cari apa, concentration dekat dalam burette ataupun concentration di dalam conical flux. So inilah formula yang kita gunakan, MAVA over A equal to MBVB over B. Okay, dan formula inilah sama dengan satu lagi formula, jangan keliru. MAVA over MBVB equal to A over B. Formula ini sama saja, dua-dua sama. Kamu boleh guna salah satu. Okay, salah satu boleh guna. Okay, and then back to the formula tadi, back to the question. Okay, so dalam ni MB yang kita tak tahu, MB yang kita tak tahu kan. So carilah. Okay, so formula dia MB equal to 0.1 times 20 times 2 divide by berapa tu? Divide by 50. Divide by 50 eh. So kalau ikut jawapan dia akan dapatlah 0.08 mol per dm cube. Okay. Soalan ini berapa markah? Okay, 3 markah. Dekat mana markah dia? Tengok eh. Okay, markah dia adalah pada calculation. Okay, tapi soalan ni selalunya 2 markah eh. Pelik juga dia bagi 3 markah. Selalunya 2 markah. Markah yang pertama selalunya dekat sini. Satu lagi dekat yang akhir. Okay, kalau 3 markah tu kemungkinan dekat unit lah. Unit. Okay, make sure kamu tulis unit yang betul. Mol per decimeter cube. Sebab ni kadang-kadang pelajar ada the careless eh. Terus confident jawab 0.08. Okay, unit tertinggal. Okay, dapatlah 2 markah. Okay. Alright, so next question. Okay, if 0.1 mol per decimeter cube of the chloric acid is used to titrate 50 centimeter cube of potassium hydroxide solution, it is found that the volume of the 0.1 mol per decimeter cube of the chloric acid needed twice the volume of 0.1 mol per decimeter cube sulfuric acid. Explain why. Okay. Soalan ni selalunya keluar di bahagian mana eh? AC rasanya eh. Okay. So kena faham betul-betul soalan dia. Dia tanya apa eh. Cuba kita tengok. 0.1 mol hydrochloric acid use titrate dengan 50 centimeter cube potassium hydroxide. Okay, sama. Yang dia tukar apa dekat sini eh. Tadi dia guna potassium hydroxide sama hydrochloric acid. Tadi acid apa eh? Sulfuric kan? Tadi dia guna sulfuric acid. Okay, so dalam dalam soalan ini yang dia punya manipulated variable ni ialah, alamak, dah kenapa tulisan tak keluar. Sekejap eh. Sorry eh, ink tiba-tiba tak keluar. Okay, so dalam kes ni kamu kena tahu eh, dia ubah adalah type of acid. Okay, first acid. Tadi kita gunakan sulfuric acid and then dia kata what happen, okay, bila kita gunakan hydrochloric acid. Okay, dia berarti apa, apa ni, it is found that the volume 0.1 mol hydrochloric acid ni is twice. Okay, bila kita gunakan sulfuric hydrochloric acid, volume dia adalah 2 kali ganda, twice from the volume of sulfuric acid to neutralize the alkali. Kenapa eh? Sedangkan hydrochloric acid pun strong acid, sulfuric acid juga adalah strong acid. Tapi bila kita gantikan sulfuric acid dengan hydrochloric acid, volume hydrochloric acid adalah 2 kali ganda daripada sulfuric acid. Okay, so kalau soalan macam ni, dia relate dengan monoprotic and diprotic. Okay, kena eh? So kalau soalan macam ni, dia relate dengan monoprotic and diprotic. So ini pun sama, ada di dalam kamu punya, saya ada bagi link share video tu kan, pasal acid. Okay, so tolong ingat eh, kalau
strong acid versus strong acid ataupun strong base ataupun strong alkaline versus strong base. Okay, nak explain dia adalah menggunakan monoprotic diprotic ni tadi. Tapi kalau soalan tu di antara strong acid dengan weak acid ataupun strong base dengan weak base. Kalau yang ini baru cerita pasal apa? Baru cerita pasal yang ionize completely in water to produce hydrogen ion. Okay, ini kalau so comparison ni kelas tolong ingat comparison ni ada dua jenis lah. Okay, dalam kes ni ni adalah strong acid dengan strong acid. Justru kalau kamu kena explain based on monoprotic and diprotic. Okay, so dalam kes ni sulfuric acid is diprotic. Diprotic meaning that sulfuric acid is more concentrated than hydrochloric acid. Okay, berapa kali ganda? Okay, kita tengok dekat sini sulfuric acid H2SO4 when it ionized in water, it will produce 2 hydrogen ion plus sulfate ion. Satu lagi HCl produce H plus plus Cl. Okay, so kelas daripada sini apa yang kamu nampak sebenarnya? Okay, kamu akan nampak bahawa hydrogen ion in sulfuric acid is double than hydrogen ion in HCl. Double meaning that concentration dia ada dua kali ganda lagi kuat daripada HCl. Okay, so dalam kes ni tadi kita gunakan apa? Okay, so the volume of okay twice. Okay, katakanlah dalam kes ni kita gunakan volume sulfuric acid ialah katakanlah 25.0 cm³. Okay, maksudnya 25 cm³ sulfuric acid ni tadi dia akan neutralize alkali. Okay, boleh nampak eh? Tapi sekarang apa akan jadi kalau kita gunakan acid yang lebih lemah? Contoh kita gunakan HCl. HCl ni dia lagi lemah daripada H2SO4. Okay, lemah berapa banyak? Okay, dia kekuatan adalah separuh daripada sulfuric acid. Sebab sulfuric acid is diprotic, acid is monoprotic. So tengok kalau sulfuric acid 25 cm³, berapakah volume HCl? Boleh faham tak? HCl dia lebih lemah. Jadi dia nak sama kuat dengan H2SO4, dia kena lagi banyak lah. Okay, so berapa banyak? Dua kali ganda lah sebab hidrogen dia dua kali ganda. Okay, so maksudnya 25.0 kena darab dengan 2 dapat 50 cm³. Maksudnya secara theoretically volume hydrochloric acid yang diperlukan adalah dua kali ganda daripada volume sulfuric acid. Kenapa dua kali ganda? Kelas. Sebab hydrochloric acid ni dia hidrogen dia separuh daripada hydrogen ion dekat sulfuric acid. Okay, maksudnya dia punya concentration dia lebih separuh lah Bukan lebih separuh, concentration hydrochloric acid half daripada concentration sulfuric acid. Okay, so dalam cerita ni dia suruh explain why. Okay, so kamu kena bagi tahu. Okay, apa yang pelajar selalu silap di dalam exam ialah dia hanya cerita pasal salah satu je. Kamu je cerita pasal hydrochloric acid. Okay, ini pun saya ada tekankan. Okay, tolong ingat. Okay, apabila melibatkan dua perkara, kamu kena cerita pasal dua-dua benda tu. So dia cerita explain why. So kamu kena cerita lah hydrochloric acid is monoprotic, sulfuric acid is diprotic. Okay, nampak eh? Monoprotic, this one is diprotic. Kena cerita dua-dua sekali. Kamu tak boleh cerita seorang je. Okay, sepanjang kamu buat acid tu, hydrochloric acid je kamu cerita. Tak boleh eh? Dia kena dua-dua sekali. Hydrochloric acid is monoprotic and sulfuric acid is diprotic acid. And then bagi tahu lagi apa dia punya effect dia. So sulfuric acid, kena kuning kan? Sulfuric acid produce 2 timer concentration hydrogen ion then hydrochloric acid. Ataupun sulfuric acid in water produce double concentration pun boleh juga ayat dia.
then the hydrochloric acid. Okay. Alright, so dua markah, ada dua poin, itu sahaja. Okay. Okay, right. Kita pun dah nak 11 buku hari ni, tak buat latihan lagi ni. Okay. So, jom kita tengok exercise yang ini. Contoh eh. Oh, saya punya dah ada jawapan dah, saya siap. Dah terbocor jawapan eh. Okay, jomlah kita tengok yang A dulu. Kejap lagi kita try buat sedikit lagi latihan. Sebagai last lah, sebagai penutup. Okay, tengok eh. Okay, 50 cm3 of sulfuric acid okay, react with 25 cm3 hydroxide solution. Okay, and then calculate the molarity of sodium hydroxide solution. Okay, calculate the molarity. Okay, kelas, bila melibatkan soalan titration, kamu kena rajin sikit lah, seelok-eloknya kamu lukis lah sikit secara ringkas, macam ni, lukis. Okay, macam ni lah contoh. Untuk diri sendiri, bukannya untuk soalan minta. Untuk diri sendiri je eh. So kat sini tengok atas ni acid. Acid apa? H2SO4. Bawah ni NaOH. And then catatkan berapakah volume dia. So daripada sini information yang kita dapat, tulis siap-siap VA 50 cm3. And then MA 0.5 mol per desimeter cube. Sodium hydroxide yang dinyatakan okay, VB 25 cm3. And then kita nak cari MB berapa. Nampak eh. So mana-mana calculation yang melibatkan neutralization ataupun titration method mesti menggunakan formula ini. Okay, MA VA over A equal to MB VB over B. Nampak? And then dalam soalan ini dia dah bagi tahu siap-siap dah balance chemical equation. Kadang-kadang soalan dia tak bagi, kamu yang kena balancekan sendiri. So class, kita masukkanlah information yang ada. Okay, so 0.5 times 50 over A tadi apa? A acid kan, over 1. And then nak cari MB darab dengan VB. Okay, acid 25 and divide by coefficient number dia berapa? Ada 2. Divide by 2. Nampak? And then carilah nilai MB. MB is equal to 0.5 times 50 times 2 and divide by 25 times 1. Okay. Betul tak calculation kita? Ke salah ni? Okay. 25. Betul lah eh? Okay, betul. 25. And then 25 dah 1. Okay, good. So jawapan akhir dia adalah 22.0 mol per dm cube. Jangan lupa unit. Okay, unit tolong ditulis dengan betul. Okay, so itu dia how to calculate the concentration from the titration method. Okay, so ingat eh, macam saya pesan tadi, concentration ni salah satu. Mungkin dia suruh cari MA, dia bagi MB. Nah, dalam kes ni dia diberi MA and then kalau dia cari concentration B. Okay, so tu yang pertama. Okay, dan yang kedua ni adalah sedikit latihan di situ. Okay, menggunakan formula yang sama. Alright, so yang lain ni adalah kamu punya homework nanti. Okay, so sebelum kita sudahi kelas kita, okay, jom kita try tengok satu latihan di dalam buku teks. Okay kelas, so saya nak buat senang je, buat latihan yang nombor 1. Boleh tak? And then bagi tahu jawapan je. Okay, ni buat nombor 1 sekarang. Okay, boleh lah, kejap lagi saya akan panggil siapa-siapa untuk kamu submit gambar lah di dalam Telegram. Okay, sebelum kita check jawapan dia betul ataupun tidak. Okay, boleh semua? Okay. Kalau okay, cakap okay. Okay, okay. Okay. Satu soalan ni je. Senang soalan. Direct je eh. Nak tahu kamu dua, boleh. Yang 2 dengan 1 tu macam nak tahu nak letak kat mana tu? 2, 1 apa eh? Yang dekat bawah tu. Oh, daripada formula tadi eh? Haa.
Okey, ada formula dia MA. Yang tu nak tahu sebab kamu kena balance dulu equation. Tulis dulu equation dia berapa. Tadi kan ada MA kan? MA, VA. Ni, MB, VB, B kan? 1, 2 tu mana yang ni? A dengan B tu kan? Betul kan? Okey, yang B ni, tengoklah kalau B ni adalah coefficient number daripada kamu punya alkali. A ni adalah coefficient number daripada acid. Boleh faham eh? So dalam kes ni cuba tengok yang nombor 2. Nombor 2 ni B dia adalah 2. Ni adalah B. Sulfuric acid ni A dia sama dengan 1. Yang ni sama dengan 2. Macam tu lah. Okay. Ni isi dah attendance eh. Berapa orang ni? 6 orang tak isi. 5 orang dah 5 eh. Seorang tu lupa nak delete nama dia. Ni Muhammad Hafiz bin Ehsam ni memang tak masuk lah eh. Senyap tu tak ada dah tu. Bermaksud dah kelas yang keempat dia tidak hadir lah eh. Kelas yang keempat. Okey. Dah, siap dah. Belum sikit lagi. Okey, kalau dah saya nak minta siapa dalam ni? Lupa nak tengok markah kamu itu eh. Okey, saya nak minta okey, siapa ni? Nur Syarah Afifah. Kamu ada ke? Ada tak? Adakah anda berada di sana? Kalau ada, tolong sharekan jawapan untuk yang nombor satu sahaja. Okey. Ada ataupun tidak. Kalau tak boleh ni, balas komen kat situ. Okey. Okey, no response. Okey. Yang lain lah. Saya nak minta tolong. Okey, Nur Syarah tak ada kan? Nur Darwishah ada tak? Okey. Okey, Nur Darwishah tak boleh nak balas. Okey, yang lain slow kot. Okey, siapa lagi? Muhammad Zufairi. Tu Zufairi je dah. Ada juga. Ada. Ha, boleh share jawapan kamu? Ya. Payah ke? Okey. Tapi latihan sebegini dia familiar lah eh. Biasa ditanya lah. Okay. Kalau keluar exam tajuk acid and base, soalan-soalan macam ni familiar lah keluar eh. Nak buat semua tu tak sempat. Okay. Jadi buatlah yang nombor satu sahaja. Boleh Zufairi, kamu ambil gambar, paste, masukkan dekat dalam Telegram. Nanti saya screenshot.
Saya blank ah. Blank? Oh, tak dapat jawab ah. Nampak gaya macam tu lah. Okey. Nampak gaya je macam tu. Okey, so sekarang siapa yang ada kat dalam ni yang tak dapat jawab, sila komen kat dalam ni. Saya tak dapat jawab, saya tak faham. Tolong balas kat dalam komen tu eh. Saya nak tahu berapa ramai yang tak dapat tangkap soalan ni eh. Okey. Okey, Zufairi eh, ada kat sana eh. Okey, tengok betul-betul. Siapa tu lagi? Zufairi tak faham. Okey, siapa lagi yang lain tak faham, tolong tulis dekat bahagian komen. Okey, saya cikgu. Okey. Okey, first kita tengok soalan ini. 25 cm3 or 0.2 mol per cm3 sodium hydroxide titrated with 0.1 mol sulfuric acid. Okey, what is the volume of sulfuric acid needed to neutralize sodium hydroxide solution? Sodium hydroxide. Okey. Pertama sekali, bila kamu baca soalan, tangkap dulu ini pasal apa. Okey, so daripada sini kita nampak kat sini neutralize. Nampak tak saya highlight dekat situ? Neutralize. So bila neutralize bermaksud this is titration. Bila titration, lukis dekat sebelah tu, jangan malas. Okey, jangan bajet, faham, perasan profesional. Okey, lukis kat sebelah ni, jangan malas. Buat macam tu. Nampak? Siapa tu? Hafiz terkeluar awal tadi, dia ada. Oh, okey eh. Nampak eh? Lukis ini dahulu. Tak kisahlah asalkan reaction tu neutralization, dia mesti method dia macam ni. Okey? And then dalam syllabus kita, don't worry, dalam syllabus kita dekat atas ini selalunya acid. Bawah ni adalah alkaline. Ini dalam syllabus kita, SPM punya syllabus. Dia takkan tukar terbalik punya. Bila kamu dah belajar further study kan, dia buat diploma ke degree ke apa ke, baru dia akan kejap alkali dekat atas, kejap acid, baru ya. Tapi untuk SPM punya syllabus, memang acid tu berada dalam burette. And then, siapa acid kita dalam tu? Tu ni lah nama dia, sulfuric acid. Bawah ni, sodium hydroxide. Okay. And then, tu dia dah dekat situ. Okey, acid ni senang je. Kalau tak nak confuse, acid je buat dia MA. MA dengan VA. Nampak? Acid. Alkaline MB VB. Senang. Sebenarnya dia tak kisah mana-mana pun, tapi saya nak membantu kamu bagi mudah, ha, buat macam ni. Okey, masa dia nak habis tu, saya kena cepat sikit. And then labelkan information yang diberi. MB tu adalah concentration. Berapa concentration sodium hydroxide? Ini dia. Ha, tu maklumat dia. Okey. So tulis saya dekat sini MB adalah 0.2 mol per cm3. Volume 25 cm3. How about acid? Acid mana information dia? Ha, dia hanya bagi tahu ini je. Molarity. Okey. What is the volume of acid? Ha, nampak? Jadi sekarang volume acid tak tahu, and then concentration acid kita tahu. Okey. Ini dia. Nampak tak kelas? Dia mesti main empat benda ni je dan dia suruh cari salah satu. Okay. So bila dah tahu benda ni, kamu kena buat dahulu dia punya chemical equation. Okay. So NaOH react dengan H2SO4 akan dapat Na2SO4 plus H2O. Balancekan equation. Okay. Balancekan. Okey, akan dapat macam tu. Macam saya dah familiar, jadi saya dah boleh agak dah dekat mana dia punya balance. Okay. Balancekan. And then masukkan formula. Okey, MAVA over A equal to MBVB over B. Nampak? Okey. And then pergi kat sebelah. MA tadi berapa? 0.1 darab VA tak tahu. Okey, daripada sini kan, A tu acid kan. Okey, berapa? 1. Okey, MB kita tadi 0.2 darab 25 bahagi dengan, ini adalah B. Ini adalah A. B dia adalah 2. Okey, boleh tak nak cari VA? Boleh.
So VA sama dengan 0.2 darab 25, yang ini naik darab 1, yang 0.1 ni turun, akan jadi 2 darab 0.1. Nah, tekan kalkulator berapa? Zufairi. Ya. Berapa? 25. 25 eh? 25 sentimeter cube. Betul eh? Saya dengar cakap kamu lah. Itulah cara dia kelas. Okay, cara yang ni. Yang pertama lukis diagram and then labelkan MA, VA, MB, VB. Okay. And then refer kamu punya question. Masukkan information yang tahu. Okay, mesti tiga maklumat tahu, satu maklumat tak tahu. Yang tak tahu tu nak kena cari. Guna formula apa? MAVA over A, MBVB over B. Sebelum tu mesti kena balance dulu chemical equation. And then baru masukkan value dalam formula tadi. Okay, so that's all for our class today. Okay, so this activity will be your assignment lah. Okay, cuba selesaikan semua exercise activity 6.14. Okay kelas, so itu saja, dah 11:30. Okay, alright. So sekiranya ada apa-apa masalah semasa buat latihan, kamu bolehlah PM saya. Okay, so itu sahaja.